Chum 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 chum. Just before you in. Spin player. Indonesia. Let's go. Sabtu pagi. Lộn từ trái ống bụng của xe Indonesia mari. Ke bulit dan tertua tu. Ketiga sebab tengok siapa ni. Siapa siapa tiga star Sulaiman oh misai dia jahat Sulaiman Sulaiman Klaken. Okay, kita spin play Indonesia dulu ya. Siapakah orangnya? Let's go. Siapa kita dapat ya? Ayo Malaysia ke Harimau. Mantap juga star. Kobe on. Okey, mantap. Bola muka. Aduh, Kobe on, Kobe on. Kobe on eh. Mantap. Kobe on, okey dua. Siapa kaya? Let's go. Play kedua tu. Dah buat 3 star siapa? Faisal Halim. Ya, Faisal Halim mantap. Alam muka. Aduh, muka dia tak boleh pula. Faisal Halim. Okey, spin ketiga. Siapakah orangnya? Siapa Wira Syed?
Kobe Om, Reza Halim. Sebab ketiga saya pegang Raja. Let's go. Ya mantap saya pegang Raja. Alah, bolehlah Davis, Mitchie Davis. Ada muka dah sikit. Mitchie Davis RB kita. Defensif full back ya. Mantap. Kita test Thailand pula kan. Thailand, saya buka arahnya. Thailand, saya buka arahnya. Thailand, Thailand, Thailand mari. Cara si danda. Cara si. Sonati. Ya, terasa danda mantap tu. Muka dia terasa danda. Muka terasa danda mantap mantap. Terasa danda. Let's go kedua. Cenatik. Cenatik sekerasan. Sekerasan. Let's go. Ada dua star. Siapa ni? Come on. Dalam misai dia. Quick Sada eh. Quick Sada. Last team Thailand. Cenatip Superasong. Let's go. Alah, dipa boleh buat takal. Cenatip Tristan. Sama muka je ni, bulat-bulat je muka. Tristan tu, oi kacuk ni, anak kacuk eh. Okey, settle je. Settle. Mantap. Terbaik, kita tengok benda yang kita dapat. Mighty. Tiga Thailand, tiga Malaysia, tiga Indonesia. Mantap geng, terbaik. Jangan lupa like geng, subscribe dulu. Assalamualaikum. Bye bye. See ya.